Abi jaga Indonesia, jaga kita. Itulah saya mau cakap. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Kena ulas di hari pertama Rabia, baikkan diri pun sangat mencemaskan. Rupanya kita dapat satu ilmu yang agak luar biasa kepada kita malam ini, di mana sangkaan atau perasaan kita dan keyakinan kita bahawa Allah itu pergi bukan mati, mendapat pada malam ini berbentuk ilmu, dan kita yakin ilmu yang telah disampaikan adalah hak mutlak daripada Allah Subhanahu zaman. Kerana mana mungkinlah satu ilmu sebesar ini yang menceritakan dua bentuk dimensi yang tak pernah kita dengar mana kitab. Kita memandangkan satu hal, satu perkara dalam dua bentuk, dua sudut, sudut lahir dan sudut mata hati. Jadi ilmu itu sangat-sangat luar biasa untuk kita faham dan untuk kita kenal, dan kita diminta mengambil satu kekuatan. Dan macam mana bila kita sebenarnya di hari ini bertambah cemas, bertambah bimbang, bertambah takut, apakah mungkin kita boleh menggunakan kehebatan roh suatu zaman ini yang sudah sepenuhnya bebas, sebebas-bebasnya, untuk kita manfaatkan, untuk kita pegang, untuk kita guna sebagai kekuatan yang kita lakukan tadi, iaitu kita nak kuatkan hati kita dengan roh suatu zaman ini. Jadi bila kita diberitakan bahawasanya sebenarnya Abuya ni dah baik lama dah, kita dipahamkan rupanya fizikal yang kita nampak tu sebagai sekadar untuk menunggu semua kita ni yang masih akal, masih sekular, untuk menerima sampai saat ini. Bila disebut Abuya lain, kita dah boleh terima. Jadi rupanya begitulah Sohibul Zaman ini. Dia boleh menggunakan satu kaedah yang tak boleh manusia lain pakai, tak boleh manusia lain menggunakannya. Dia menggunakan tubuh badannya, fizikalnya seolah-olah dia masih ada, tapi dah baik. Dia boleh dikatakan sakit, boleh bercakap, boleh itu. Kita tahu satu teknologi yang Tuhan buat di akhir zaman yang boleh, yang sangat menipu musuh, menipu Yahudi. Dan kalau kita tak dipahamkan begini juga, mungkin kita pun akan ditipu. Jadi Abuyah menggunakan satu teknologi yang Tuhan berikan padanya, teknologi roh, yang boleh dilihat dalam dua dimensi. Kalau musuh memang sakit, tapi kita yang kalau dididik oleh Abuyah dengan mata hati yang dibuka oleh Allah, kita nampak sebenarnya Abuyah tidak sakit. Abuyah sedang berperanan. Macam kita tengok logo grup Ikhwan kan, kalau kita tengok dari depan, orang yang melihat di depan melihat tulisan Alif Nun, Ikhwan kan. Tapi kalau kita tengok dari sisi mana, kanan, kiri, kita melihat Ikhwan tu dah jadi lain, iaitu jadi muka Abuyah. Siapa yang pernah melihatnya? Angkat tangan. Ramai jadi saksi. Bila kita tengok depan, Ikhwan. Bila kita melihat muka Abuyah, maksudnya muka Saidi. Itu dimaksudkan, makna penglihatan dari sisi-sisi yang berbeza. Itu dimaksudkan dimensi itu. Jadi begitu ilmu Islam yang dibongkarkan kepada kita di saat ini untuk kita tagih kemenangan, dan lebih kita rasa gembira bila dikatakan Abuyah ini
sedang bergabung bersama dengan dua kekasihnya yang dirindu-rindukan, yang sangat ditunggu-tunggu. Sekarang mereka bergabung satu kuasa yang besar yang akan mengalahkan Yahudi. Tentu kita pada hari ini pun terasa gembira kepada yang musuh tadi. Kita rasa gembira, menumpang gembira, dan kita rasa terhibur kerana apa? Memang kalau kita lihat di waktu ini, kalau kita nak berdepan dengan Yahudi dengan secara fizikal, secara senjata lahir, memang kita akan kalah. Kita tak boleh menang. Kita nak bergabung sebanyak mana pun kekuatan kita, tak akan menang. Tapi rupanya gabungan 3 pemimpin yang ajaib di akhir zaman, yang mana Rasulnya wafat tapi hidup dalam perjuangan ini, dengan secara wafatnya saya pula memperjuangkan bersama putera pemerintahan dengan cara baiknya. Dan sekarang kita lihat Abu yang pun begitu rupanya. Jadi kita sebenarnya dengan tajuk yang pertama pun cukuplah untuk kita bertambah yakin, dan kita yang baru poin pertama pun dah setuju sangat. Memang sangat. Memang kami pun agak susah nak sebut Abiyah ni kan, nak sebut pun susah, tak sanggup. Jadi memang sangat setuju lah bahawasanya Abiyah sedang akan kembali, dan kita berharap kembali Abiyah ni adalah dalam masa singkat, dan kita bersegeralah untuk melawan hawa nafsu kita. Tak terfikir ke kata ini kalau ikut umur ni, kalau ikut dia ni pokok ni habis kena tangkap ke, bawa ajar apa ke pula ni. Tak rasa gitu ke? Tak terfikir. Okey. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Yang dikasihi dan diridhoi Allah. Terima kasih kepada seluruh para mbok dan ibu-ibu yang hadir pada malam. Jadi tadi satu kuliah yang sangat puaslah kita dengar, yang mana hati sebelum ni dia lah berbincang-bincang dengan kawan-kawan tu semua. Kita ialah sayulah benda ni macam mana kan, boleh gelap. Tapi dia dah diterangkan dia bodoh tadi, dia tak tahulah rasa macam apa. Ceria kita tu ialah sebab tadi bila dengan kawan-kawan tu kita pun masih ya kilo lah. Tapi bila malam ni satu kepuasan, satu kuliah yang poin pertama pun kita dah puas, kita dah boleh lah. Nah, rasa seluruh kita lah mungkin dapat satu kekuatan, satu kepuasan. Jadi yalah, memang kalau di renung-renung kali lah, dia mesti akan berlaku satu keajaiban pada dia ni. Yalah, kalau kita tengok apa yang umur hujan tadi yang disebutkan, apabila tu daripada tahun 2004 dah gaib. Sebab kalau orang lahir tak mampu nak buat tsunami, tapi antara rasa nama orang roh tadi itu memang sangat melukiskan bahawa memang Abiyah yang buat tsunami. Memang satu kerja yang sangat luar biasa, bukan makhluk seperti manusia sekarang. Maknanya roh itu lah yang bertindak, yang boleh menjadikan soal kematian beramai-ramai yang disebut oleh Rasulullah, menyelamatkan begitu ramai nyawa untuk dapat keluar mati syahid.